Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam ceria, apa khabar semua? Di petang hari, sementara menunggu maghrib, ketika burung-burung nak kembali ke sarangnya, saya berada di kediaman penginapan GISB di Nong Chik, Patani, ataupun kalau kampung ni dipanggil Tojong. Jadi dah lama tak hantar post rakaman. Jadi hari ni buat sikit. Tuan-tuan sekalian, selama beberapa minggu ni banyak program kami di sini. Di antaranya program yang bersama dengan College Teknologi Pertanian dan Perikanan yang mengadakan majlis untuk memperkenalkan satu inovasi yang baru, iaitu ayam sihat ikhwan. Kemudian disambung dengan program penggerak pelancong Malaysia dan Thailand di Ikhwan Delight Patani ini. Dan yang baru saja berakhir 2 hari lepas ialah Asian Halal Expo di Asian Mall di Patani ni. Jadi memang bersambung-sambung program, agak sibuk. Khususnya kan kawan lain lah, saya ni penyibuk. Ampun. Jadi hari ni kita berada di satu zaman, di satu masa yang mana umat Islam berhadapan dengan macam-macam jenis ancaman, musuh yang bermacam-macam, secara fizikalnya, secara mental dan pemikirannya, serangan demi serangan yang kita terima, juga secara rohnya pun begitu juga. Jadi macam-macam. Kita tak boleh tinggalkan saudara-saudara kita di Palestin dengan sentiasa mendoakan mereka. Doa itu sendiri adalah satu yang Allah suka, dan kita usahakan diri kita menjadi orang bertakwa lah, supaya doa kita itu diterima. Sebab doa kalau bukan dari orang yang bertakwa, tak dikabulkan oleh Allah, kecuali lah kalau orang tu mungkin terzalim dan sebagainya. Sebab tuan-tuan sekalian, selagi kita umat Islam tak bertakwa, kita akan menemui kegagalan dalam setiap usaha kita. Kita kena faham, selagi kita tak bertakwa, kita tak akan berjaya, kita akan gagal. Kerana Allah hanya menolong orang-orang yang bertakwa, hanya menerima amalan orang yang bertakwa, hanya mengampunkan orang yang bertakwa, hanya memberi kejayaan kepada orang yang bertakwa. Kalau kita tak bertakwa tapi kita diberi kemenangan juga, jadi kemenangan tu akan ada efek dia, akan ada kesan yang negatif. Mungkin dengan bersama-sama kemenangan tu akan tercabut kita punya akhlak, hilang akhlak kita, hilang maruah kita. Nampak macam kita menang, tapi hakikatnya kita kalah, kerana kita gagal dan mempertahankan sesuatu yang wajib kita pertahankan, akhlak kita. Berapa ramai orang dapat kemodenan, tapi bersama kemodenan tu dia lupa Tuhan, dia sombong. Kerana apa? Orang Islam lah ni, kita cerita orang Islam, bukan orang mukmin, bukan orang bertakwa. Dia menang, tapi hati dia belum dapat rasa hamba lagi, maka dengan kemenangan tu dia sombong. Bila dia sombong, itulah dikatakan side effect yang negatif. Dia menang, akhlak dia hilang. Untuk tawaduk tu akhlak, wajib hukumnya. Man tawadu'a rafa'ahu Allah. Siapa yang bertawaduk, Allah akan angkat darjat dia. Tengok macam sahabat-sahabat yang ketika masuk Futuh Makkah kan, turun dari kuda, letakkan pipi mereka di sisi kuda, menangis. Menerima kemenangan tu dan keadaan menangis. Mereka tahu mereka tidak layak menerima kemenangan, tapi Allah yang anugerahkan kemenangan kepada Rasulullah, dan mereka menumpang kemenangan Rasulullah. Jadi akhlak tu yang penting. Jadi siapa yang selagi mana umat Islam tidak bertakwa lagi, belum bertakwa,
Kalau menang, mereka tak akan menang sampai bila pun. Atau kalau menang itu bersama-sama dengannya ada side effect yang negatif. Mungkin mereka akan menzalim. Dengan kemenangan tu mereka menzalim. Kerana kemenangan tu tak cukup syarat, maka jadi seorang yang menzalimi musuh. Asalnya musuh, patutnya didakwah, dibawa kepada Islam, tapi dah berada di tangan kita, kita tak ambil peluang untuk berdakwah, kita menzalimi dia. Kita balas dendam dengan bertindak lebih teruk, bertindak terlebih, melampaui batas. Atau dengan kemenangan itu kita pula jadi macam dia orang sebelum ni. Kita menggunakan kuasa kita, menyalahgunakan kuasa kita, kita terlibat dengan rasuah, kita cakap tak serupa bikin, dulu kita janji macam-macam, bila menang kita tak buat, dan kita datangkan berbagai alasan. Sebabnya kenapa? Kerana kita belum bertakwa. Kalau belum bertakwa, dapat kemenangan, kemenangan itu akan merosakkan kita, akan ada side effect yang negatif. Dengan kemenangan itu, Islam tak nampak indah, kerana peribadi kita tu mencacatkan Islam yang sepatutnya indah. Dengan kemenangan itu, mungkin kita akan menjadi seorang yang tak menerima lagi pendapat orang lain lah. Kita rasa kita lah berada di atas, maka tak perlulah kita terima pendapat orang lain. Orang kena dengar pendapat kita. Sekali ini orang kena dengar pendapat kita, dan kita tutup pintu perbincangan. Tak ada bincang-bincang, semua kita. Itu semua merosakkan diri kita. Sebab itulah kita kena usahakan juga dengan apa cara sekalipun untuk mendapatkan takwa. Kerana takwa itulah yang akan menyelamatkan kita. Kita menang pun kita selamat, kita kalah pun kita selamat. Dalam kita berjuang menuju cita-cita kita, kalau kita berjuang bersama dengan takwa, kita menang pun kita selamat, kita kalah pun kita selamat. Kemenangan dan kekalahan tu milik Allah, hak Allah. Tapi kita kena usaha. Cuma dari sudut mempertahankan syariat kita, akidah kita, ibadah kita, akhlak kita, itu kita kena pertahankan. Kalau kita belum bertakwa pun, kita kena usaha jalan-jalan takwa supaya kita selamat. Kan Allah sebut kan, innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Sesungguhnya hanya yang Allah terima ialah daripada orang yang bertakwa. Amalan kita ke, pengorbanan kita ke, apa yang kita buat ni, yang Allah terima hanya dari orang yang bertakwa. Sebab itulah kita bimbang istighfar kita, selawat kita, ibadah kita, segala-gala yang kita buat di dunia ni, kalau bukan dari hati yang bertakwa, semuanya adalah habaan manthura, seperti debu-debu yang berterbangan. Di akhirat kelak kita tengok dah tak ada rupanya, kerana kita tak cukup syarat. Sebab itulah marilah kita koreksi diri kita hari ni. Dari kita bangun tidur sampai kita tidur semula, apa yang kita buat tu betul tak dengan yang dikatakan jalan takwa? Ikut tak peribadi Rasulullah dan para sahabat, orang-orang yang bertakwa sebelum kita? Dapat hati kita tu hati yang terhubung dengan Allah dalam semua keadaan. Ketika susah kita sabar, kita reda, kita timpa kepayahan hidup, kita timpa ujian dan sebagainya, kita reda dengan Allah. Kalau dapat nikmat, kita bersyukur, kita gunakan pada jalan Allah. Kita malu dengan Allah dengan nikmat-nikmat tersebut. Untuk masa depan kita bertawakal. Seluruh hidup kita, hidup mati kita ni hanyalah kerana dan untuk Allah SWT. Jadi marilah kita koreksi balik tuan-tuan sekalian. Mudah-mudahan kita selamat. Kita nak masuk Ramadan lah. Berapa hari lagi kita akan bertemu, berapa bulan lagi kita akan bertemu dengan Ramadan. Malah yang bulan Masihi ni pun kita nak masuk tahun baru. Itulah kita mengharapkan benda yang lebih dahsyat lagi, bantuan-bantuan Allah SWT untuk Islam ni dimenangkan. Mungkin ada kesusahan kepayahan di beberapa sudut di dunia ni, tapi itulah bahagian masing-masing. Mudah-mudahan apa yang Allah uji pada sahabat-sahabat kita, kaum keluarga kita, sanak saudara kita di kalangan umat Islam ni di Palestin, Allah anugerahkan mereka syahid. Satu anugerah yang paling besar, yang agung. Dan Allah jadikan kita ni orang yang kemudian yang berjuang untuk mempertahankan agama Allah ni di setiap diri kita, keluarga kita, dan semua orang di bawah kita, agar kita kalau Allah kembali menghadapnya, kita kembali dalam keadaan kita selamat. Selamat dunia dan selamat akhirat. Wabillahi alam. Hingga bertemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.